tak masih berdiri. Okey. Ha. Oh, patutlah. Okay. Oh. Tak hidup ni. Tak hidup tu. Tak hidup. Oh, dia tarik macam tu eh. Sali ni dia ada cara lain. Dia, dia ada cara menu dia. Oh. Siapa nak air tebu? Kat nak? Kat nak? Tidak, air tebu yang dia hasilkan tadi. Bangunan macam ni, bangunan bahan ni. Okay, that's good. Paling bahan tu kucing mati. Thank you, like and subscribe. Thank you. And subscribe ya. Annyeong, bye-bye.